Terror. Ni muka dia nak bajet mak. Benda tu biasa. Semua orang guna. Ain. Cepat tu abang nak buka dah. Nanti bang. Nanti. 1, 2, 3 lekuk. 1, 2, 3 ketuk. Alah. Sampai bila nak mengetuk ni? Nampak. Oh pucat. Okay. Wah, inilah tombongnya. Tombong. Dah lama tak dapat tombong ni. Wah, pakcik minum. Atuk minum. Atuk makan. Wah, sedap ke tu? Sedap. Sedap ke? Dia rasa lemak. Kalau tanya buah tu enak. Dia rasa air ikut air. Air dia manis ke apa? Manis. Dia rasa sikit, nak? Mana sikit? Sikit lagi lah. Ini tombong kelapa. Ini kalau nak buat minyak. Nak. Ini kalau buat minyak.